Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Nur Nasha Emilia binti Izzuddin dari Sekolah Kebangsaan Ahmad Wahidin. Saya ingin menjelaskan tentang etika penggunaan internet. Suruhanjaya Multimedia dan Komunikasi Malaysia menggalakkan rakyat Malaysia untuk menggunakan internet. Namun begitu, ramai yang telah menyalahgunakan internet. Seterusnya ialah tular. Tular ialah apabila seseorang menyebarkan maklumat atau berita yang tidak tahu kesahihannya dan mungkin juga palsu. Lebih teruk lagi apabila apa yang diviralkan sebut menyalahi undang-undang dan mungkin akan menyebabkan jatuhnya maruah diri kita sendiri dan orang lain. Selain daripada itu ialah buli cyber. Buli cyber semakin hari semakin kian meningkat dan sentiasa berlaku. Namun ramai mangsa buli cyber yang hanya mendiamkan diri dan tidak mendapatkan bantuan. Buli cyber ialah mengancam, memalukan atau menakutkan orang melalui media sosial. Selain daripada tular dan juga buli cyber, jenayah cyber juga semakin hari semakin meningkat dan sentiasa berlaku. Di sini saya akan klasifikasikan sedikit tentang jenayah cyber. Jenayah cyber ialah tentang penipuan, skim cepat kaya, penggelaman atau lebih dikenali sebagai hacker, pornografi dan banyak lagi. Kesimpulannya, kita tidak mampu untuk mengubah sikap masyarakat. Jadi masyarakat seharusnya menerapkan sifat etika ketika menggunakan internet kerana jika disalahguna, buruk padahnya. Sekian, terima kasih.